Kegemilangan Kerajaan Kesultanan Melayu Melaka banyak dibantu oleh peranan yang dimainkan oleh para pembesarnya yang bijaksana dan berwawasan. Salah seorang daripada tokoh terbilang dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah Bendahara Tun Perak atau lebih dikenali sebagai Bendahara Paduka Raja. Bendahara Tun Perak telah memainkan peranan yang cukup besar dalam segenap perkara sehingga membawa Melaka ke arah kecemerlangan yang tiada tandingnya. Dalam pembelajaran pada kali ini, kita akan belajar untuk mengenali siapakah dia Tun Perak dan apakah peranan yang telah dimainkan oleh Tun Perak pada zaman tersebut. Tun Perak merupakan anak kepada Bendahara Melaka sebelumnya, iaitu Tun Perpatih Serdang yang lebih dikenali sebagai Bendahara Seri Wak Raja. Sebelum itu, Tun Perak telah dilantik menjadi penghulu di daerah Kelang, sebuah kawasan dalam jajahan Melaka. Kehebatan dan kepimpinan Tun Perak ketika menjadi penghulu di Kelang telah menyebabkan Sultan Melaka meminta bantuan daripada Tun Perak untuk menghadapi ancaman tentera Siam yang cuba menyerang Melaka. Atas kebijaksanaan yang telah dimainkan oleh Tun Perak, tentera Siam tidak berjaya menyerang negeri Melaka. Semenjak itu, Tun Perak telah diberikan peranan yang cukup besar dalam pentadbiran Melaka sehinggalah dilantik oleh Sultan Muzaffar Shah menjadi Bendahara Melaka dengan gelaran Bendahara Paduka Raja. Sepanjang perkhidmatannya sebagai bendahara, Tun Perak telah berkhidmat kepada empat orang sultan, iaitu pertama Sultan Muzaffar Shah, kedua Sultan Mansur Shah, ketiga Sultan Alauddin Riayat Shah dan keempat Sultan Mahmud Shah. Beliau telah meninggal dunia semasa pemerintahan Sultan Mahmud Shah. Sebagai bendahara, Tun Perak telah memainkan peranan yang cukup besar dalam memastikan perjalanan negeri Melaka. Beliau telah dilantik menjadi ketua kepada semua pembesar. Beliau menjalankan tugas apabila Sultan tiada dalam negara atau ketika Sultan gering, dan beliau bertindak mengikut arahan yang telah dikeluarkan oleh Sultan Melaka. Bendahara Tun Perak juga perlu memastikan pelaksanaan undang-undang negeri Melaka dipatuhi, iaitu hukum kanun Melaka dan undang-undang laut negeri Melaka. Seterusnya, Bendahara Tun Perak juga merupakan penasihat kepada Sultan. Beliau akan menasihati Sultan dalam hal ehwal pentadbiran dan pemerintahan, selain memerintah kerajaan mengikut ajaran Islam. Bendahara Tun Perak juga akan berperanan sebagai ketua diplomat apabila terdapat wakil atau utusan daripada kerajaan luar negara yang datang ke Melaka. Antaranya termasuklah mengutuskan hubungan diplomatik dengan kerajaan lain seperti kerajaan China dan Siam, dan menyambut kedatangan utusan seperti Pasai dan China ke Melaka. Keempat, Bendahara Tun Perak juga berperanan sebagai Panglima Angkatan Tentera. Hal ini dapat dilihat apabila Tun Perak telah membantu Sultan Mansur Shah
meluaskan empayar Kesultanan Melayu Melaka dengan menyerang negeri Pahang yang ketika itu berada di bawah penguasaan Siam, dan membantu Sultan Pasai yang ketika itu menghadapi perang saudara. Kebijaksanaan Tun Perak selaku bendahara yang peranannya sama seperti Perdana Menteri pada hari ini telah menjadikan Melaka daripada sebuah kerajaan yang kecil di Selat Melaka muncul sebagai sebuah kuasa empayar yang bukan sahaja menguasai Melaka tetapi sebahagian besar daripada keseluruhan alam Melayu. Wilayah Melaka berkembang meliputi keseluruhan semenanjung tanah Melayu sehingga ke Pattani dan sebahagian besar daripada kepulauan Sumatera di Indonesia. Hal ini dapat dilihat kerana kebijaksanaan Tun Perak dalam pelbagai bidang, termasuklah dalam bidang pertahanan. Dalam peristiwa ketika Tun Perak membantu Sultan menghalang serangan Siam di Melaka, Tun Perak telah membuat helah dengan mengarahkan supaya jamung atau obor api dipasang pada setiap pokok bakau di sepanjang pantai Melaka, menyebabkan tentera Siam merasa keliru dan menyangka terlalu ramai tentera Melaka yang berkubu di pantai Melaka. Semenjak daripada itu, tentera Siam tidak pernah berani menyerang tentera Melaka kerana mereka menyangkakan tentera Melaka terlalu ramai bilangannya. Seterusnya, dalam hubungan diplomatik dengan kerajaan-kerajaan lain, Tun Perak telah memainkan peranan yang cukup besar, terutamanya apabila mengutuskan dan menjalinkan hubungan persahabatan dengan Raja Siam. Hal ini kerana Tun Perak merasakan bahawa selagi Siam menjadi ancaman kepada Melaka, Melaka tidak akan maju. Seterusnya, Tun Perak juga merupakan seorang pembesar yang berpegang teguh dan taat kepada ajaran Islam. Hal ini dapat dilihat apabila Tun Perak menggalakkan kedatangan ulama-ulama ke Melaka, terutamanya daripada tanah Arab, untuk mengajar rakyat Melaka tentang Islam. Bendahara Tun Perak juga sering menasihati Sultan supaya memerintah mengikut ajaran Islam. Selain itu juga, Tun Perak seorang yang berjiwa besar dan sanggup mempertahankan Kesultanan Melayu Melaka. Perkara ini dapat dilihat dalam peristiwa apabila anak kepada Tun Perak iaitu Tun Besar mati dibunuh oleh Raja Muhammad yang pada ketika itu merupakan putera kepada Sultan Melaka. Walaupun pengikut Tun Perak merasa marah dan ingin menuntut bela atas kematian tersebut, tetapi Tun Perak telah menyatakan sesuatu yang sangat diingati sehingga sekarang, iaitu adat Melayu tidak pernah dahaka, tetapi bertuankan seseorang itu janganlah. Hal ini menunjukkan bahawa walaupun raja dan kerabatnya melakukan kesalahan, bukan sifat orang Melayu menentang rajanya. Peristiwa itu telah menjadi pengajaran kepada Sultan Melaka dan Raja Muhammad telah dihantar keluar daripada negeri Melaka. Sifat-sifat yang ada dalam diri Tun Perak iaitu berjiwa besar, berkepimpinan, berwawasan, berpandangan jauh dan pintar telah menjadikan Melaka muncul sebagai sebuah kerajaan yang tiada tandingannya pada waktu